Mira. Fanny. Iu. Iu, eh. Satu klik ya dia tendang assassin tu. Kau siapa nak tendang orang weh tak Apa sis. yang bodoh? Weh Kau kau nak yang cakap apa bodoh? aku satu klik tendang kau. Tak apa tak hari. Tasmi not open for me hari. Go je. Tak ada lah. Apa yang bodoh? Okay, 25 Terus. masih tekan like eh. Gila tak seminut dengan makcik aku. Tadi dia. Alah, dia koyak. Ha? Alah. Tak ada orang jaga buntut eh. Jaga backstep ke? Alah, aku ni habis pula. Ribat. Make it. Tak, aku punya dom datang eh. Extra grenade slot. Beli 30 jam ni sehat. Sekejap tadi. Tak boleh mo, tak ada. Tekan ni lah hilang. Parara, parah kak. Eddie Moon juga. Batman, Eddie Moon. Mampu dah, ada lagi pun. Fuh, MSA, M4. Free, waduh, je baik. Apa? Aiman. Tu Aiman ke Aiman ni? Iman lah. Iman eh? A bomb has been planted. Ni lah ID Moon apa? Tekan control, batu tekan batu sebelah satu. Sebelah kan? Tekan button apa? Ubah aku. Kiri pun ada. Kanan pun ada. Jom pergi B. Poti ada. Lep ada lah. Headshot. Double kill. Dash out. A bomb has been planted. Apa? Flame aku. Heh, aku tak bilang. Nak kena bilang ke tengok lah. Aku kat mana nak tengok? Betul, nampak aku. Sial, bilong. 40 ada. Mati. Duduk kat 40. Low lah, last guy low. Mission accomplished. Yeah. Kau tengok lab. Kau. Hey. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Gimak plan yang tu. A bomb has been planted. Kau tak boleh bomb eh? Asal lah. Ada mah, datang. Stay je, stay, tunggu.
Ultra kill. Hmm. Oh, my God. Tak lah, pasal dia orang. Bodoh. Ada lagi. Ya ilah. Apa siap tim ni? Wah. Mission failed. Nak siap. Apa bau aku apa tu? Bau masuk B. Sekejap lah, slow lah. Cepat lah. Mak kau, 3 shot eh. Annoying siap F4. Meripik kan? Alah. Apalah, tanya lah login hari ke-20. Tak boleh mah. 22 mesin tekan like eh. Nak kena tune lah. Main side. Ah, main side. Main side je fair. Oh, tak kopi. Asal lah tak fair. Fair ke main side? Fair tapi tarikh tak lupa tak lupa apa. Cuma kau je tak pin. Dia mah kau pertama dulu. 3 kill eh babi, step up ah. 36 eh. Ain saya aku 30 ah. 30. Helmet pun dua tekan helmet. A bomb has been planted. Tekan side. Tekan Mama Hairi macam channel pun ada ke. Side. Tapi aku dah mission accomplished. Ya, apa? Tak push. Tak upload lah. Asal? Asyik lupa. Apa lupa nak rekod lain. Katalah. Pasal rekod kau apa? Alternate F9. Right. Susah je. Kenal. Lah, ada dua orang pergi. Bagi lah. Ha, kok dia main. Ramai babi tu gua dia. Turun je takut. Dah, satu dah tengah push tu. Turun je. Mak kau. Turun je. Dah tak ada tu. Turun sana lah lubang bodoh. Semua weapon dia dapat bodoh.
Ya, ya, banyak siap. Ada mah. Ni bapak banyak guys lah. Banyak ni banyak aku lihat tu. Laptop ada. Laptop lah. Oh oh. Laptop awak tu. Hmm. Kau tak tahu. Jadi jadi. Lai. Ada ah. A bomb has been planted. Mission accomplished. Tolonglah, ya Allah. Lambat lah. Apa? Nak tolong dah dengan gas. Gas tu dah slotik tau. Pedih lah ni gas. Tu baik tu nak tolong hari. Mia Kali. Mia Kalfi. Khalifah lah tak boleh. Kalafi bro. Kalafi lah Kalifi. Apa Mia? Miak lah. Miak. Miak Kalafi. Kalafi. Kalafi bro. Dekat B. Dan pre-spawn. Ini nama ni. Ini nama ni. Hmm. Selalu. Tu pasal lah. Apa itu pasal dulu? Last man. Miak Lafi. Miak. Lafi. Accomplished. Your lap. He shot that. Oh, hey, you lose that. La. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Open. Nama jaga water. A bomb has been planted. Hmm. Water satu eh. Water dua. Water tiga. Weh, tag dah babi lah. Lag ke? Nama pun lah mak lah. Jauh dia duduk. Tak sempat eh. Tak pedis. Tembak bodoh. Aku nak loot tembak. Ah, aku nak loot. Tak lah. Aku dengar. Tak pedis eh. Bodoh syar. Mission accomplished. Aku nak. Tak lah. Aku nak lambat. Aku nak loot. Boom.
Kita ambil depan timbak sikit. Oh, tak apa dia. Babi. Tak apa mah. Oh tak. Ada yang benda. Waktu hidup. Truck eh? Truck ada. Alah. Amai yang keluar truck tadi. Ada truck lagi ni. Ada truck ni tak kira. Tak payah. Tak ada dah. Tak ada lari. Buat tu hujung lah. Kabi tu. Oh, kau kan kereta. Mana ingat? Apa dia orang buat ni? Hai, si Lionel ni main-main lah. Lionel ni main-main lah, tengok dia. Mission accomplished. Jadi aku best game. Di entrance tak masuk. Oh ni kan, straight shot. Annoying sia. Bila aku pakai tak boleh pula. Ha? Apa? Aku dulu aku pernah pakai ke? Mission failed. Nee, tampak. Nice.
Masuk, masuk. Dorang. Itu dorang mana tempat tu? Dorang. Bisa, bisa. Hilang. Mission accomplished. Dah masuk. Aduh. Alah, ada dua. Been planted. Tak sempat. Mission accomplished. Sempat. Sempat. Bukan 4 saat ke? Ah, 4 saat. Tak ada. Hot ya. Lah. Bagi masuk lah. Di entrance, belum, belum masuk. Tapi ramai Safati. Ramai gila. Tak mati kan? Di entrance dah tiga masuk di entrance. Ultra kill. 4. 1 jaga 40 ya. Grand kill. Satu control panel, satu close left. Close left kau 2. Massive kill. Yeah, baby, yeah. Ada satu kat spawn kita. Headshot. Dua, empat, enam, tujuh. Live, baby. No info, no play, eh. Apa? Mission accomplished. Alah, dia hari. Thank you. Yo, tu dia cakap padu lah. Terima kasih. Yelah, pasal aku info. Poti, poti ramai.
Masih 40 ya. Yep. Ada 40. Ada lagi. Ada ni. Ada. Tak ada. Tak ada. Tak left. Ha. Left. Kan? Elap, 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 elap. Elap, aku duduk, aku duduk. Aku low sial. Tak boleh, elap ada claymore. Dekat top door tu. Tapi aku dah low. Aku low, bodoh. Satu hit. Ni A ni. Masih 40 ya. Secure the area. Team victorious. Bye, Eddie.